Nama Makcik Kiah kini menjadi trending setelah analogi itu digunakan bagi memudahkan pemahaman apa yang rakyat terima dalam pakej rangsangan ekonomi prihatin diumumkan Perdana Menteri Jumaat lalu. B.Diva hari ini memetik sumber dari Facebook Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, dalam nada gurauan merujuk Makcik Kiah sebagai watak utama filem Masam-Masam Manis, iaitu Cikgu Rokiah. Pada tahun 1965, Allahyarham Tan Sri Ipi Ramli mengarahkan filem tersebut di Studio Merdeka. Beliau dihubungi Perdana Menteri Malaysia ketika itu, Tunku Abdul Rahman, agar memberi salah satu peranan penting untuk anak saudaranya. Meski pada awalnya watak Nur Kiah sepatutnya diberikan kepada Seniwati Mariani, namun Allahyarham Tan Sri Ipi Ramli telah merombak semula watak-watak dalam filem berkenaan. Watak tersebut akhirnya diberikan kepada Sharifah Hanim, manakala Mariani diberikan watak Rosnah. Sharifah Hanim binti Said Hamzah berketurunan kerabat diraja Perlis yang berasal dari Arau. Nama sebenar beliau ialah Yang Mulia Sharifah Hanim binti almarhum Tuanku Said Hamzah Jamalul Lail. Beliau pernah menjadi pengacara RTM dan dianugerahkan gelaran Ratu Cantik UMNO pada 1956. Filem ini juga merupakan filem pertama dan terakhir Sharifah Hanim berlakon di bawah arahan Allahyarham Tan Sri P. Ramli. Ia juga berjaya memberikan watak ikonik Cikgu Rokiah kepada Sharifah Hanim sehingga ke hari ini.